Jawatankuasa tertinggi Kabinet menangani bencana kemarau bakal mengadakan satu mesyuarat khas di Putrajaya. Mesyuarat berkenaan akan dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim, antara perkara yang dibincangkan adalah langkah jangka pendek dan panjang terhadap empangan Bukit Merah di Perak dan empangan Timah Tasuh di Perlis yang terjejas akibat fenomena El Nino. Kita akan ada pendekatan langkah jangka panjang dan juga langkah jangka pendek. Banyak pihak membuat pelbagai cadangan tadi, termasuklah mendalamkan tasik ini ataupun membuang gambut. Macam dalam kes Timah Tasuh, kita mencadangkan pembinaan tip well sebagai pendekatan jangka pendek. Tapi kita nak tengok sejauh mana ianya mendatangkan kesan. Beliau berkata demikian selepas melawat empangan Bukit Merah di Taiping. Dalam lawatan itu, beliau turut melakukan tinjauan udara untuk melihat sendiri keadaan di sekitar empangan tersebut. Hasil tinjauan udara didapati terdapat kesan hutan terbakar di kawasan tadahan air sekitar empangan Bukit Merah yang boleh menjejaskan kawasan tadahan air. Justeru beliau berharap pihak berkuasa daerah dan negeri dapat memastikan kawasan tadahan air terpelihara daripada sebarang pencerobohan.